Welcome to Penang. Penang ni mana? Penang ni Alor Stark, guys. Dia orang Johor, guys. Okay. What's up, guys? What's up, guys? Welcome to my vlog. Ini kita punya cameraman. Bagai tucuk ni Alor Stark. Oh, Penang. Tak nampak. Oi, oh no. TTO. Oi, oi, mantap. Weh, boleh main snooker. Ini ada door. Ini ini win ada door. Cuma tak kena api. Outing 2 bilik. And outing 2 bilik. Campur blok sebelah. Plus jam 6 hari. Jam 6 hari. Ha? Charles 2 bilik, 1 jam 6 hari. Ramai. Sometimes you're physically bound down, but mentally gone. 10 years ahead, you dream of something you don't really want, and when you return, everyone has moved on. Ingatkan dah full tank tu belakang, depan bos. Lagi laju. Lagi laju dari tadi. Setengah tank. Weh, orang panggil tak dengar tu. Ah, tu. Mengumpat baru dengar. Dia dengar tadi sebut nak belanja dan tu. Dia jadi belakang. Boleh guys, boleh. Kita lawan. Anggap je macam main Plato. Kan? Macam main Plato. No, main sejuk. Ha? Main berapa frame? Apa? Main berapa frame? Mau main berapa frame? 5. Bereh. What? Untung dah ada ekonomi ni. Takkan penuh. Tu lah. Hujung pun tak rak lah. No. Allah. Full house. Hujung. Try lah tengok. Jadi macam mana? Penang.
Pinang ke? Sabar. Tak lucu. Pala utak. Ganu dia. Tak. Oh, Ganu ada di Paya Bunga, ada. VIP, buat bahan. Mampus. Oh. Mereka tengah berbincang. Tak tahulah dengar ke tidak, tapi sini bising lah. Nanti yang macam lagi. Ni lah. Ada yang macam ni. Aku, weh man, kan lu main ni. Arcade lah. Aku baru cakap benda tu arah ucup, arcade. Yang ada kereta. Haa, tahu tak. Arcade je. Arcade dia pada ikat, ujung sana. Sana? Haa, kereta turun je. Oh. Coba sini ujung sana. Dekat. Tinta berapa satu? Tahu dah. Tak, bawa dia ikut. Tak, dia siap bawa dia ke sama ke dah. Ya, kalau bawa ni. Badak dan ikan. Kimi, beli Kimi. Kimi. Kimi, tu. Tu, belakang tu. Ni, ni Kimi untuk siapa? Ah, beli lah. Kimi. Belakang. Kimi nak beli tu. Ui, suka oh Kimi. Ui, Kimi selaju oh. Malam birthday dua kan. Wuih, ini si Kimi ni tahan diri je ni. Pelbagai jua dah disediakan. Si Kimi tahu saiz besan pegang ke? Ini pegang, oh tahu dah saiz dia apa. 32C. Tebal ke nipis ke? Jadi Kimi pakar segalanya. Pakar dating di sini 3 orang. Cuma tu. Hei, dahsyat. Oh, nasib rekod. Mana? Ini. Dia ada tulis Melayu tu halal. Oh, itu alhamdulillah. Untung ada. Dia pakai tudung. Ah, tu dia pakai tudung halal. Eh, selalu orang begitu juga. Mindset. Halal mindset semua dah aku dah makan. Oh, ni Molly Fantasy ni. Ah, ni lah ni arcade ni. Okey ke? Macam awal. Ah, awal. Abang, terima kasih. Hah? Oh. Ini Aiman mau try. Lepas tu dia cabar kami semua. Oi. Paya, mampus. Ringgit. Woi, senyum melebar dia. Ini kalau real life Kimi pun nak try ni. Betul kan? Ini apa? Tempat massage ke? Ai. Oh, ada yang salah anggap. Ini massage ke? Pala bua. Ai. Jangan intip. Nak mula dengan apa? Yang tu lah. Tumbuk je. Ha. Boleh. RM2 lah. Boleh fly je. Saya kena lembut di sini. Cana. Bonceng. Oh. Nah. Oh, best ni. Ikut kaca. Ingat dah nak main. Astaga. Uish. Luqman. Astagfirullah. Naik. Wey, Luqman ambil yang tu. Lawan Elias, lawan Elias. Ada masa? Berapa? Berapa? 48 elderly.
Make sense ah, make sense ah. Oh, 3-2. Give me lagi. Come on, give me. Eish. Tengok, dia memang. Eh, mati tu. Ui. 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 Siapa? Next. Petraya. Min. Boleh lah. Dia ni bantai lah sekali. Yang ni ni tu. 3-4 lah. Ya. Apa ni? Yes lah. Ya. Oi. 5. Ui, oi. 5. Ada. Siapa lagi? Oi. Salah aku yang ni. Oi. Yo, aja humble siot. Ni kena dulu. Apa? Ah, oh. Boleh. Ini yang ditakutkan. Napa Faruk? Steady. Kau tetap nombor 1 lari. 49. Dah. Dia salah step. Salah, serius. One time ah. Tadi tak kena. Hei. Dia kalau sampai 400 tu. Tipu ni. Memang menipu weh. Tipu ni, selek ni. Neong. 259. Last. Long start. Oi. Lagi bawah dari baby ya. Dah sudah. Hai. Tu yang tu boleh. Itu ah. Pak 27. Hai. Ucu. Yeah.
ada lagi satu kali bahkan. Panjai gigi. Iya, mantap juga, mantap dah. Ini kali lah. Ini kali. Ini kali. Ini kali. Bro, come on. Yo. Oh, cun cun cun. Mantap, mantap bro. Mantap bro, mantap. Baru nak try spin kena satu. Okey. Kena, kena, kena. Yes, mantap baru. Boleh lah tu 65 64. Sama aja, sama aja. Sama aja lah. Ya, kira halal lah. Betul. Halal. Nos, tak jauh kan, tak jauh. Akhirnya kita bersua. Ui, dia pergi Watson, dia beli Cosmoderm. Nampak macam banyak kan, tapi bukan punya. Oh, yeah. Display Watson kat mana? Dekat atas ni. Oh, no. Aku kan nak beli ni tu. Tu nampak tu Tommy. Nama dia Tommy. Ha, ada Tommy Tommy. Kot kot. Apa? Ada Tommy Tommy. Cuk berani ya, cuk buat arah orang. Merakau, masuk-masuk. Weh, kedai tu typo tu. Dia salah eja, kedai tu typo. Nanti kalau aku buat, maksiat lah. Maksiat? Kau pergi mana pergi maksiat gitu? Ha? Spender? Ha, ha, betul tu. Spender. Tak mau, cuba nama kau. Oh, oh pohkong lah. Yang kita main semalam, wukong. Kalau tak pakai ranger, lagi lagi tinggi eh dah. Kalau tak pakai member, nampaknya. Weh, mau terus kau, mau simpang kau apa ni? Aku ni tak tahu ni, mau pergi masjid. Eh, buk kemek lah. Jam tu. Okay, kita nak pergi Pekan Rabu. Makan-makan pula. Take a look out the window. Spirit goes up as the rain falls down. I've been sitting on the wrong course. Keeping it together like I did before. Hmm, sedap. Mantap. Pergi mana? Mana kan? Nama, apa nama? Can I just be honest? I was only wondering, and maybe we could take it to a different conversation. Ayo, buat program. Ah, dua kaki buat program. Tiada ni mereka buat dia tahu. But only if we make it, I just wanna say that. Tadi tengok. Ini. Makan dah. Manis ke? Anak, yang tu yang besar RM10. Maksudnya 3 paket ni letak di situ. Kalau besar, okey ambil 3. Apakah ni hari ada bawa hasil? Belum lagi. Belum lagi. M bukan makanan lah yang penting. Jadi apa yang di M? Baju. Baju tengok ah. Jana. Kimi. Woi, pastilah. Anjak kan? Banyak man. Jadi malam ni boleh habis terus kan? Boleh boleh. Boleh boleh. Boleh boleh. Oh, tu malam lagi. So yang panjang ada lah. Bahulu panas panas dah. Bahulu panas panas. Baru jumpa dia. Okey okay, boleh. Malam ni bagi habis lagi. Bila nak? Ini satu. Okey. Siapa nanti tu? Okey ni. Satu. Atau simpan kaki. Sabung, sabung, sabung. Ya, aku dah makan.
Bukit Tangga. Kami belajar ke kolej pertanian. Kolej pertanian, tanah-tanah sayur. Jagung. Kalau datang awak lama nak jalan ke depan dia lah. Oi, rancak semua masing-masing ah. Oh, lama. Yang belakang tu mana lah? Ambil mana pedas. Cuk. 10. Yang belakang tu sini ke depan, ke depan. Apa nama dia ni? Ubi Jepun. Ubi Jepun. Dari Cameron. Dari Cameron. Ini buatan dari mana? Negeri sini. Kedah. Ya. Jadi ubi Jepun tanam di Cameron, jual di sini, Kedah. Ha gitu. Instead you